Hai semua, Assalamualaikum. Berjumpa lagi kita pada kali ini. Saya ingin membuat sedikit pembetulan untuk episod sebelum ini berkenaan kos pemilikan Pro 2 Myvi dan Proton Iris. Oleh kerana kereta segmen B ni biasanya menjadi pilihan mereka yang baru sahaja bekerja. Jadi sepatutnya nilai non-claim discount atau NCD adalah bermula daripada kosong dan membuatkan kadar insurans perlu diambil kira dari tahun pertama pemilikan sehingga tahun ke-9 dengan kadar NCD bermula daripada kosong dan menaik setiap tahun sehingga kadar maksimumnya pada tahun ke-5. Bagi Pro 2 Myvi 1.5L Advance dengan harga permulaan RM52,697, insurans tahun pertama sahaja akan mencecah RM1,649.62. Kadar premium insurans akan bergantung kepada nilai perlindungan kereta yang amat berkait rapat dengan harga pasaran kereta tersebut. Dengan mengambil kira kadar harga pasaran Pro 2 Myvi 1.5L Advance ini bagi tempoh 9 tahun, anggaran jumlah insurans perlu dibayar untuk kereta ini adalah sebanyak RM8,200. Untuk Proton Iris 1.6 Premium CVT pula, kadar insurans tahun pertama adalah sebanyak RM1,597.70 disebabkan harga jualannya adalah RM50,700. Proton Iris didapati lebih murah dalam pasaran berbanding Pro 2 Myvi. Ini menyebabkan nilai perlindungan untuk Proton Iris adalah lebih rendah. Jumlah insurans untuk Proton Iris untuk tempoh 9 tahun adalah dianggarkan RM7,000. Dengan itu, jika diingat kembali dari video sebelum ini, jumlah kos untuk Pro 2 Myvi 1.5L Advance akan menjadi RM90,010.48. Manakala, untuk Proton Iris 1.6 Premium CVT pula, jumlah kos menjadi RM89,640.82. Boleh kita lihat di sini bahawa kos pemilikan untuk sesebuah kenderaan bukan kecil ya. Ia akan menjadi liability yang perlu ditanggung sebaik sahaja kita menerima kunci kereta baru. Pun begitu, ini belum mengambil kira kos selenggara kereta lagi. Di sini saya jumlahkan kos selenggara yang wajib untuk kereta bagi perbatuan 100,000 km. Bagi Pro 2 Myvi 1.5L Advance, jumlah pembelanjaan untuk servis di pusat servis Pro 2 adalah sebanyak RM3,996.42. Ini termasuk pakej Pro Care Pro 2 bagi memastikan kereta anda diselenggara dengan baik, bagi memastikan kereta anda sentiasa sihat dan dapat berkhidmat lebih lama. Alat ganti tulen Pro 2 amatlah disarankan. Kerana itu, servislah ikut jadual di pusat servis Pro 2. Untuk Proton Iris 1.6 Premium CVT, jumlah kos selenggara adalah sebanyak RM3,183.70. Kos ini juga adalah berdasarkan kos servis di pusat servis Proton yang dapat dijumpai di laman web Proton Official. Amat penting untuk pastikan anda mendapat penyelenggaraan yang mengikut jadual dan menggunakan alat ganti tulen Proton bagi memastikan kereta anda dapat berkhidmat baik untuk jangka masa yang lama tanpa sebarang masalah. Jika diambil kira kos selenggara, jumlah kos pemilikan untuk Pro 2 Myvi 1.5L Advance menjadi RM95,006.90. Manakala untuk Proton Iris 1.6 Premium CVT, kos pemilikan menjadi RM92,824.52. Dah jelaskan sekarang, untuk memiliki kereta, anda perlu pastikan anda membuat persediaan atau tabung buat kereta anda. Jangan anggap membeli kereta hanya sekadar membayar bulanan atau ansuran kereta sahaja. Ianya lebih daripada itu. Walaupun Proton Iris kurang sedikit kos pemilikan permulaannya, harga lebih murah daripada Myvi, tapi kos petrolnya adalah lebih tinggi dan gearbox CVT. Anda perlu tahu cara-cara yang betul untuk menggunakan kereta ini dan amat perlu untuk diselenggara di pusat servis Proton mengikut jadualnya. Pro 2 Myvi pula mungkin murah kos penggunaan petrol, namun kerana nilai pasarannya tinggi sedikit berbanding Iris, kadar premium insuransnya adalah lebih tinggi dan kadar selenggaranya juga sedikit tinggi berbanding Iris. Tidak dinafikan, jika saya diberi pilihan, saya akan membeli Proton Iris berbanding Pro 2 Myvi kerana kos jangka masa panjang yang lebih sedikit serta pemanduan yang lebih meyakinkan pada kelajuan yang lebih tinggi.
Akan tetapi, jika anda banyak memandu di bandar dengan perbatuan yang tinggi, sudah tentulah penjimatan minyak pada Myvi adalah lebih penting. Jadi, bagaimana dengan anda? Adakah sharing saya pada hari ini telah membulatkan keputusan anda? Tuliskan komen di bawah. Yang penting, anda buatlah pilihan yang terbaik dan bersedia sebelum anda sign borang tempahan kereta dan seterusnya sign kontrak pembiayaan kereta anda. Diharapkan perkongsian kali ini dapat memberi lebih ilmu dan maklumat buat semua dalam memiliki kereta yang anda inginkan. Sehingga bertemu lagi di episod yang akan datang. Jangan lupa tekan butang subscribe channel kami dan kalau sukakan video ini, tekan butang like dengan pantas. Assalamualaikum, jumpa lagi di video yang akan datang.